ni peniaga-peniaga mereka nak buat sesuatu perancangan memang susah sebab PKP ni tiba-tiba umur 2 minggu. Lepas tu sambung sampai sambung lagi. Dan hari ni peniaga tak faham sampai bila nak sambung ni PKP ni. Jadi hari ni peniaga-peniaga minta sangat kerajaan kalau nak buat total lockdown, misal kata sebulan, siapa pun tak boleh keluar daripada rumah, buat sebulan total lockdown ni. Buatlah macam tu. Sekurang-kurangnya peniaga ada perancangan. Selepas sebulan apa kita nak buat? Ini sikit-sikit sambung-sambung-sambung sampai bila kita pun tak faham. Orang makan gaji tak ada masalah. Mereka tetap dapat gaji. Yang peniaga ni jadi mangsa ni. Kalau kita buat total lockdown, katakan sebulan kita nak buat total lockdown, tak ada siapa pun boleh keluar. Tak tentu kita nak mudah benteras COVID virus ni. Mudah kita nak kawal. Macam mula-mula kita buat, mula-mula kerajaan buat total lockdown ni. Kalau kita nak buat sebulan, buat sebulan. Sekurang-kurangnya peniaga ada perancangan dari segi ekonomi mereka. Ini tiba-tiba kata 2 minggu. Lepas tu sambung pula sampai bulan 2. Sambung-sambung sampai bila kita pun tak faham. Jadi dari segi perancangan kewangan kita terjejas lah. Ini yang berlaku hari ini. Jadi kita minta kerajaan, kalau betul-betul nak buat PKP, buat total lockdown. Kalau sebulan, sebulan. Senang. Kalau kita nak peniaga-peniaga di mall ke, pasar malam ke, mana-mana yang belum meniaga, kita dah faham. Oh, sebulan ni memang kita tak boleh meniaga. Kita tak perlu teragak-agak, kan? Oh, mungkin 2 minggu lagi kita boleh meniaga, kan? Sebab kita nak beli apa barang, simpan stok dan sebagainya. Jadi saya harap pihak kerajaan dan MKN kaji. Kaji perkara ni, kalau nak buat total lockdown, kita memang puas hati. Katakan sebulan, sesiapa pun tak boleh keluar rumah, tak apa, biar sebulan. Ini sikit-sikit sambung sampai bila nak selesai masalah ni, kita pun tak faham. Itu aja.